Kau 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 ingat mami amai ke TV atau tonga? Amana kiki fakale dia tu ai tongan got talent. Kau ni kau yang fakal mau ni tangguh tuat kau ni. Kau kau amana kiki ke waktu ai kau fufu akan stomai. What are you going to do tonight? Kau set when kau ki saya ada ten ke fingaula Arizona. Kau faham tu ke kalau fingaula Arizona, tapi heboh ke one more tah. This is a fee tu. Kau faham yang modal. Kau kah kah fee tu. Faham ke? Kau kau mahu faham ni? Tengok disco. Ika. Ei, no mai no aqui mais fala, velho. Tá fit disco. Ei, tá indo. Sino? Aí que mama fana que usa que os pepa. Aí dá os foi filho de mim, velho, mama fala filho de mim com mais de vou foi mim. Coe, os também. Tô. Aí pelo que vale pet faiva. More. Aí. Aí vou ficar. Macam tu kau cuit ni engkau? Kena, kau kau tu main apa? Kau kira kena engkau apa? Aku tak, si Leo.